inflasi berlaku disebabkan oleh permintaan yang tinggi terhadap barang dan perkhidmatan. Atau dengan kata lain, terlalu banyak wang mengejar barang yang sedikit dalam pasaran. Hai murid-murid, perlukan latihan dan penjelasan yang lebih untuk memahami mata pelajaran anda? Jangan lupa saksikan saya, Zarin Min, dalam TV Tuition untuk membantu anda belajar dan mendalami subjek.